Jumpu. Ah. Jumpli. Jumpli. Kau ada bulu cuy. Jumpu. Jumpu. Kadari batra gayo. Jumpu. Jumpu. Palia. Jumpu. Jiba makro boleh lah, boleh bah. Apa dia? Menurut kurbus. Jumpu. Cala boleh bah. Makro boleh lah, ngambo boleh. Jumpu pali ya. Gadhaibu ajira. Nondai panane pure demi rak thara tutila jegi aji gadhai bura mas hela chari mas hela gadheni asit lagutla jumpu a aji ba ghar ku jiba jumpu paliya paliya ei sie chadu ku pale gele a paliya jumpu Jumpu. Ah, mau kau? Buto deh kilari. Go. Oh. Jumpu pali ya. Ah, jiba. Ah. Oh, ampun lagi jauh. Jumpu. Ah, jumpu. Ah, jumpu, sipi, mado khaibu, jumpu, mau jauh sih.